Hai, salam sejahtera. Terima kasih kepada tuan dan puan sudi lawati website dari Solvi. Okey, website ini adalah software Wabus. Apa itu software Wabus? Wabus ini adalah software WhatsApp automasi, di mana software ini dapat bantu kita untuk blast okey WhatsApp follow up, terutamanya kepada semua nombor-nombor database WhatsApp secara automatik. Okey, so dalam video ni saya nak demo kepada tuan-puan apa kelebihan dan manfaat okey serta hasil tuan-puan akan dapat bila menggunakan Wabus software ini daripada company Solvi. Okey, saya Sifu Viral, co-founder software inilah. Okey, baiklah. So, apa itu software Wabus? Okey, ini adalah bila tuan-puan tengok di screen sekarang, ini adalah software Wabus tu. Bila saya double click, dia akan keluar login macam ni lah. Di mana inilah software dia punya interface. Okey, dia punya gambaran dashboard utama. So, di sini software ni akan buka satu Google Chrome, di mana dalam Google Chrome ni kita login kita WhatsApp web. Kita login WhatsApp kita masuk dalam. So, sebenarnya demo yang saya nak tunjuk pada tuan-puan pada kali ini adalah saya nak tunjuk bagaimana dia boleh bantu kita blast secara automatik. So, saya set dulu time lebih kurang 10 ke 30 saat, okay, supaya lebih cepat. Okay, jangan risau, kita dah sediakan tutorial sebanyak 12 video yang akan menunjukkan cara pemakaian, okay, cara pakai software. Alright. Okay, kemudian saya nak tunjuk bagaimana ia berfungsi lah kepada tuan-puan. So, saya just upload ni. Upload ni bermaksud saya upload, saya masukkan database nombor telefon saya yang saya telah savekan dalam notepad. Okay. Ini bentuk notepad lah. So, tuan-puan boleh ambil nombor-nombor telefon dari mana sahajalah, kalau tuan-puan ada database ke ataupun ada website ke, extract ataupun typing ke. Okay. So, saya just upload. Kita upload, dia akan keluar lah semua nombor-nombor telefon tersebut. Dan kita boleh monitor software ni semasa dia berjalan. Bermaksud saya boleh hantar WhatsApp satu persatu secara automatik. Okey, asalkan saya on software dan connect software ni kepada internet. Contohlah saya nak hantar apa-apa sahaja. Okey, salam sejahtera. Semoga sihat selalu. Okey, semoga berjaya dalam bisnes. Okey, tuan-puan boleh type apa sahaja tuan-puan inginkan. Contoh nak follow up customer beli balik ataupun nak buat upsell. Okey, maksud dia tuan nak promote balik kepada database customer sedia ada untuk beli produk yang lain pula, buat repeat order. Okey, apa sahaja tuan-puan boleh masukkan dalam ni, dan tuan-puan boleh masukkan juga image. Okey, image, pilih image ni ataupun menggunakan ayat sahaja untuk follow up balik. So, selepas itu apa saya buat, saya tekan start. Okay, so tuan-puan tengok sebelah kiri, software mula pilih dan dia automatik pilih nombor tersebut dan dia post ayat yang kita masukkan. Nampak sebelah kiri ni. So, saya tak perlu nak one by one lah. Okay, so saya biarkan software ini, Wabus ini buat kerja untuk saya, follow up balik. Nampak one by one dia akan hantar WhatsApp one by one. Okay, so jangan risau, kita ada fungsi anti-ban dan saya juga dah sediakan tutorial yang memberi rahsia bagaimana untuk blast tanpa kena ban number, untuk kurangkan risiko kena ban. Jangan risau, sebab kita ada anti-ban, kita ada fungsi anti-ban sini, dan ada sedikit rahsia lah yang saya akan ajarkan dan sediakan dalam bentuk tutorial untuk pengguna-pengguna Wabus. Selain dapat software, dapat ilmu untuk mengelak nombor cepat di bank. Kita provide everything. Okay, ada 12 video tutorial yang mana yang tak biasa gunakan software WhatsApp automasi blaster. Ini merupakan satu produk yang patut tuan-puan ambil lah. Okay. So, selain itu kita ada function. Okay, dah siap eh ini. Kita boleh stop sekejap. Kita ada fungsi lagi, get contact, di mana bila kita tekan dia akan tarik semua okey nombor-nombor telefon yang telah kita save dalam handphone. Nampak sekarang, apa maksud tuan-puan tak perlulah nak keluarkan nombor telefon satu persatu. Okey, selain pada tu kita ada get chat. Get chat ni bermaksud dia akan tarik keluar semua nombor-nombor yang pernah WhatsApp dengan kita.
Ah, nampak? Nombor-nombor ni saya tak save dalam saya punya phone. So, ini adalah nombor-nombor yang pernah WhatsApp dengan saya. So, saya boleh tarik keluar dan saya boleh export untuk flashkan balik. Ataupun saya boleh save dia sebagai database. Nampak? Mudah kan? Tak perlu kita typing satu-satu masuk dalam Excel. Dan ini kita ada get group di mana kita boleh kita boleh tarik keluar WhatsApp-WhatsApp group yang kita dah join and then kita boleh extract nombor-nombor yang dalam group tersebut lah. Ini pun ada diajar tutorial secara lengkap. Dan terakhir sekali dalam Wabus ni kita ada fungsi auto reply di mana bila saya dah buat tadi kan. Okey, contohlah saya dah blast ayat sebegini dan saya minta kalau minat kita nak promote produk kita kan. Dan akhir sekali WhatsApp kalau minat reply WhatsApp ni. Reply WhatsApp ini. So, prospek tersebut dia akan reply. Okey, kalau minat reply WhatsApp ini dengan nak. Contohnya dengan nak. Okey, so bila prospek tersebut WhatsApp kita balik, respon kita balik dengan perkataan nak, kita boleh set dalam ni, kita tekan add dan kita masukkan nak. So, dia akan automatic reply daripada software Wabus lah. Nak thank you, boleh tekan link di bawah. Ini link apa-apalah, tuan-puan letak apa-apa link lah. Nampak? So, dia automatic reply. Last automatic reply pun automatic. So, mudah kerja kita. Kita dah automatekan semua benda dengan Wabus. Alhamdulillah, syukurlah. Bantu kita untuk buat marketing lagi bagus upsell, untuk recommend produk ataupun untuk make sure customer yang database kita ni buat repeat order. Kita boleh follow up dengan automatic. Tak perlu nak WhatsApp satu-satu, tuan-tuan. Memang letih. So, itu saja demo daripada saya, Tipu Viral, dan daripada company Solvi. Inilah software yang dinamakan Wabus. Okay. Tuan-puan boleh lagi scroll di bawah website ni sebab kita ada offer bonus yang sangat menarik kalau jika tuan-puan dapatkan software ini daripada kami, software company Solvi. Itu sahaja, terima kasih. Thank you.